Kementerian Kesihatan KKM pada Selasa mengeluarkan arahan kepada semua premis yang menjalankan aktiviti penjualan produk aiskrim yang dicampur ubat batuk tradisional, Pepako, cap ibu dan anak agar menghentikan serta-merta penjualan produk itu bagi keselamatan pengguna. KKM dalam satu kenyataan memaklumkan arahan itu susulan semakan KKM melalui program keselamatan dan kualiti makanan PKKM mendapati aiskrim berkenaan disediakan bersama picagari berisi ubat batuk Pepako. Kementerian itu menyebut Seksyen 13B dalam kurungan 2 Akta Makanan 1983 tidak membenarkan penyediaan atau penjualan apa-apa makanan yang diadukkan dan sekiranya disabitkan kesalahan boleh dikenakan denda tidak melebihi RM20,000 atau penjara selama tempoh tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya. Katanya pihak industri makanan diingatkan supaya bertanggungjawab untuk memastikan semua produk makanan yang dijual mematuhi Akta Makanan 1983 dan peraturan-peraturan di bawahnya walaupun bagi tujuan untuk pemasaran dan melariskan jualan. Arahan sama turut diberikan kepada semua media pengiklanan termasuk platform e-dagang dan media sosial agar menghentikan penyiaran iklan makanan itu. KKM turut menasihatkan orang ramai supaya lebih peka dengan isu keselamatan makanan. Ubat batuk Pepako adalah produk berdaftar dengan pihak berkuasa kawalan dadah KKM di bawah kategori tradisional yang digunakan untuk melegakan sakit tekak serta batuk.